Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al hadir ma'a man shalla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala. Dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan kita untuk bersama-sama pada malam yang berbahagia ini, iaitulah daripada hari Rabu, malam Khamis, yang merupakan pengajian kita di Masjid An-Nur, Marsiling, Singapura. Ya, tuan-tuan dan puan-puan semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur, Allah sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman dan Islam dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma aftah alaina wa ala dhurriyyatina futuhal arifin. Allahumma alimna ma yanfa'una wa fa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna, ya mufahhima Sulaiman fahimna. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana, a'tina mahabbataka ma'rifatak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT yang telah memanjang umur kita dalam sihat walafiat. Malam ini adalah malam yang ke-11 Sya'ban, ya. Ya, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, bulan Sya'ban adalah salah satu bulan yang dimuliakan Allah Ta'ala. Karena sebagaimana kita sedia maklum, dalam bulan Sya'ban terdapat satu malam yang sangat istimewa, iaitulah malam nisfu Sya'ban. Nisfu itu makna setengah. Maknanya malam setengah Sya'ban, iaitulah malam 15 Sya'ban. Malam 15 Sya'ban ini akan terjatuh pada hari Ahad, malam Senin pada Ahad yang akan datang. Jadi Ahad yang akan datang pada tanggal 28 hari bulan, dia adalah merupakan malamnya nisfu Sya'ban. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita pada malam nisfu Sya'ban ni biasa kita akan buatkan bacaan Yasin, doa, ya. Jadi nak kita buat apa-apa amalan-amalan yang baik. Jadi sebenarnya amalan tersebut adalah satu perkara yang baik dan terdapat daripada ajaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan juga daripada amalan-amalan para salafus salih kita. Maka dalam perkara ini saya ingin membawakan tuan-tuan dan puan-puan pada malam ini mengenai malam nisfu Sya'ban. Sebab dah dekat sangat dah, ya. Jadi malam ni kita gantikan pelajaran kita hikam dengan pengajian ataupun dengan ceramah tentang fadilat malam nisfu Sya'ban dan apakah amalan yang kita baik lakukan. Sebenarnya pada nisfu Sya'ban ni ada beberapa peristiwa yang agak ganjil dan istimewa. Antaranya ialah terbelah bulan. Terbelah bulan, di mana bulan itu Allah SWT turunkan daripada angkasa dan Rasulullah SAW menetaknya dan terbelah dua. Satu atas Bukit Safa dan satu lagi atas Bukit Marwah. Ini perkara ini berlaku kerana orang-orang kafir Mekah, mereka mencabar Nabi kita Rasulullah SAW. Ya Muhammad, kalau betulkah seorang Nabi, maka kau turunkan bulan itu. Jadi Nabi SAW berdoa kepada Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala turunkan bulan. Dan bila dah turun, bukan sekadar turun. Nabi SAW di atas Bukit Jabal Abi Qubais, iaitu depan Kaabah, Nabi pun tetap bulan tu dan terbelah dua. Dan satu duduk atas Bukit Safa, satu di Bukit Marwah. Ada yang kata atas Bukit Jabal Abi Qubais satu dan Bukit Marwah satu. Jadi subhanallah, perkara ini berlaku depan mata orang kafir Quraisy. Dan mereka pun rasa macam kagum dengan kelebihan yang diperolehi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tapi kerana sifat engkar mereka, tak mau menerima apa yang dibawa oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, maka mereka katakan Muhammad ini dia sihir. Jadi permainan sihir, mata kita tengok, wah macam bulan turun lah.
katalah mereka itu. Dan demikian juga pada nisfu Sya'ban itu sendiri berlaku penukaran kiblat. Kita tahu kiblat kita yang awal sewaktu setelah pulang Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada peristiwa Isra Mi'raj ialah menghadap ke arah Baitul Maqdis. Tetapi setelah 16 bulan, 1 tahun 4 bulan Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadap Baitul Maqdis, maka dalam waktu Nabi salat Zuhur atau Asar di Madinah Munawwarah, setelah 4 bulan Nabi berhijrah ke Madinah, maka dalam masa salat Zuhur atau Asar di salah satu masjid kampung yang nama Bani Salamah, lebih kurang dalam 5 km dengan Masjid Nabawi lah ya. Dan di sana Nabi SAW salat, maka dalam salat tu 2 rakaat sudah selesai menghadap ke arah Baitul Maqdis. Baitul Maqdis utara Madinah. Dan pada rakaat yang ketiga datang perintah Allah Subhanahu wa taala, auzubillahi minasyaitonir rajim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Yang artinya kami melihat wajah engkau berbolak-balik ke langit mengharapkan agar kiblat ditukarkan kepada Masjidil Haram, iaitu Kaabah. Nah, sekarang palingkanlah wajah engkau ke arah Masjidil Haram. Jadi Nabi SAW dalam salat rakaat ketiga tak tunggu selesai salat. Kalau kita, tak apalah, nanti dah habis salat ini, salat yang kemudian nanti aku menghadap Masjidil Haram lah ataupun Mekah. Tapi Nabi tidak. Nabi adalah orang yang di saat itu diperintah, di saat itu juga Nabi melaksanakan. Masya Allah. Jadi Nabi SAW dalam salat tu menghadap ke Baitul Maqdis, utara Madinah. Nabi di saf pertama. Sudah tentulah imam saf pertama. Manakala Mekah Al-Mukarramah pula selatan Madinah. Jadi Nabi SAW nak kena pusing. Pusing daripada menghadap utara, Nabi pusing menghadap ke selatan. Dan Nabi kena berjalan di tengah-tengah saf. Jalan sampai penghujung saf yang belakang. Dan kemudian Nabi SAW pun menghadap ke arah Mekah Al-Mukarramah. Subhanallah. Jadi saf yang depan tukar saf belakang. Saf belakang jadi tukar saf depan. Masya Allah. Itulah namanya Masjid Dua Kiblat. Jadi mereka yang telah pergi umrah haji, biasalah ya, akan menziarah ke Masjid Kiblatain namanya. Masjid Dua Kiblat. Jadi perkara itu berlaku pada hari nisfu Sya'ban. Jadi makna nisfu Sya'ban ni memang ada satu kelebihan yang luar biasa. Dan demikian juga Nabi kita Rasulullah SAW memohon syafaat daripada Allah untuk umatnya. Dan dikurniakan Allah ke syafaat untuk umatnya itu. Iaitu Nabi SAW minta kalau boleh semua umatnya itu yang beriman, semua masuk syurga. Dan Allah Ta'ala kabulkan. Jadi memang semua umat Nabi masuk syurga. Sebab tu Nabi SAW bersabda, Kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Semua umat aku masuk syurga, melainkan yang tak mau masuk syurga. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah. Orang bertanya, siapa yang tak nak masuk syurga? Qala man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Siapa yang taat pada aku, maka masuklah syurga. Beriman dengan Nabi, masuklah syurga. Beramal, masuklah syurga. Waman asani, siapa yang derhaka padaku, tak nak beriman, maka taklah dia tak nak masuk syurga. Orang yang tak mau beriman pada Nabi, apa nak buat? Dia tak nak beriman, dia tak nak masuk syurga lah. Ataupun dia beriman, tapi dia maksiat, dia derhaka pada Nabi, dia masuk neraka dulu, tapi akhirnya dia akan keluar masuk syurga. Pokoknya semua umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam akan masuk syurga berkat doa dari Nabi kita Rasulullah SAW pada hari nisfu Sya'ban. Masya Allah. Jadi nisfu Sya'ban ni ada banyak kelebihan dia, tuan-tuan. Ada pun mengenai kelebihan nisfu Sya'ban ini, ada disebutkan dalam ayat Al-Quran, ayat yang ketiga surah Ad-Dukhan, di mana Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin. Yang artinya, sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran itu pada suatu malam yang diberkati. Dan sesungguhnya kami Allah yang memberi peringatan. Jadi dalam ayat ini Allah Ta'ala kata diturunkan Al-Quran pada malam yang diberkati. Lailatin mubarakah, malam yang diberkati. Jadi kalau sekiranya kita lihat daripada segi
tafsir ulama-ulama mufassirin ada dua pendapat. Malam diberkati itu malam apa? Yang biasa, yang masyhur, yang popular, yang kita selalu dengar, malam diberkati itu ialah malam Lailatul Qadar. Itulah yang dipegang oleh kebanyakan ulama tafsir. Imam Qatadah, Ibnu Zaid dan banyak lagi. Tetapi ada juga sebahagian ulama tafsir seperti Ikrimah mengatakan malam yang diberkati itu ialah malam nisfu Sya'ban. Subhanallah. Memang kita tahu malam Lailatul Qadar tu ada banyak kelebihannya. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Satu ibadat dalam malam Lailatul Qadar lebih baik daripada ibadat 1000 bulan. Tetapi malam nisfu Sya'ban pun ada keberkahannya. Sebab tu malam nisfu Sya'ban ni dia ada 4 nama. 4 nama? Ya, dinamakan dia Lailatul Mubarakah, malam yang diberkati. Dinamakan dia Lailatul Bara'ah, iaitu malam kelepasan dari api neraka. Masya Allah. Dan dinamakan dia Lailatul Rahmah, malam yang penuh dengan rahmat. Dan dinamakan juga Lailatul Sok, iaitu malam anugerah ketetapan. Ketetapan? Ialah ditetapkan umur kita, hidup kita, mati kita, sakit kita, celaka kita, nikmat kebaikan kita. Jadi itulah dia nama-nama pada malam nisfu Sya'ban. Jadi makna malam nisfu Sya'ban ni memang ada dia punya kelebihannya. Dan di sini ada ulama menerangkan macam mana Ustaz? Kalau kita kata malam nisfu Sya'ban turun Al-Quran, habis malam Lailatul Qadar pun turun Al-Quran. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kami turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Ini di sini sebut inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Kami turunkan Quran pada malam yang diberkati. Mana satu ni? Al-Imam Jalalain di atas Al-Imam Jamal yang mentafsirkan tafsir Sawi ala Jalalain dalam juz yang ketiga muka surat 51 telah menghimpunkan dua tafsir ini dengan mengatakan, sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran pada satu malam yang diberkati, iaitu malam nisfu Sya'ban. Jadi malam nisfu Sya'ban tu malam diberkati, disalinkan daripada Lauh Mahfuz kepada Al-Quran. Lauh Mahfuz ni mana perbendaharaan sekalian apa yang sudah berlaku, yang sedang berlaku, yang akan berlaku, semuanya dalam Lauh Mahfuz. Lauh itu maknanya kita katakan papan, ataupun kita katakan tempat register tulisan. Mahfuz yang terpelihara, rahsia di sisi Allah. Jadi dari situ Al-Quran tu yang di mana Allah Ta'ala dah tetapkan, dikumpulkan, disalingkan dalam Al-Quran yang satu. Dan kemudian setelah 40 hari, jadi disalingkan tu bila? Pada malam nisfu Sya'ban. Selepas 40 hari, diturunkan Al-Quran tu ke langit dunia, iaitu langit dunia, di tempat yang bernama Baitul Izzah, rumah yang mulia, pada malam Lailatul Qadar. Jadi betul lah, dua-dua betul lah. Jadi daripada malam nisfu Sya'ban dikumpulkan Quran daripada Lauh Mahfuz, dan kemudian pada malam Lailatul Qadar diturunkan Al-Quran pula pada langit dunia yang pertama, itu Baitul Izzah. Nah, kemudian dengan seterusnya turunlah ayat pertama, iaitu surah Al-Alaq ataupun surah Iqra, atau 4 ayat atau 5 ayat yang pertama dari surah Iqra. Ya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa. Khalaqal insana min 'alaqa. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Itu 5 ayat. Yang pertama dari surah Al-Alaq. Itulah ayat-ayat pertama yang diturunkan Allah kepada Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda berada dalam gua Hira. Ya, jadi begitulah muslimin rahimakumullah. Antara lagi kelebihan malam Lailatul Nisfu Sya'ban ni, dalam ayat yang sama surah Ad-Dukhan, tadi ayat yang ketiga. Ayat yang keempat pula Allah Ta'ala sambung lagi dengan berfirman, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Pada malam itu dibagikan ketetapan sekalian urusan. Mana sekalian urusan yang akan berlaku sepanjang setahun ini sudah ditetapkan pada malam nisfu Sya'ban. Urusan ajal maut, tahun ini siapa yang mati.
Urusan rezeki, siapa yang dapat rezeki, siapa yang terhalang rezeki. Yang baik dan yang buruk, kecelakaan dia, kena aksiden ke, ataupun baik ke, sembuh sakit ke. Yang dunia dan akhirat. Jadi sebab itulah kita pada malamnya nisfu Sya'ban kita berdoa pada Allah. Baca Yasin lah kita berdoa. Dan ini tak mustahil bagi Allah Ta'ala. Andai kata kalau Allah SWT dah tetapkan juga kita punya ajal maut atau rezeki kita dan kecelakaan yang akan tertimpa kepada kita. Tetapi kalau Allah nak ubah, itu hak Allah. Kita pun tak tahu apa yang Allah Ta'ala dah tuliskan untuk kita. Sebab itulah dalam surah Ar-Ra'd ayat yang ke-39, Allah berfirman, Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah menghapuskan apa yang dia kehendaki, menghapuskan daripada kitabnya, daripada tulisan kita punya ketetapan takdir kita, dan menetapkan apa yang dikehendaki. Mana yang Allah tetap, mana Allah nak tukarkan, Allah tukarkan. Itu terserah pada Allah. Di sisinya, wa indahu ummul kitab. Di sisi Allah telah ummul kitab, iaitu Lauh Mahfuz. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, itu daripada ayat Quran. Adapun daripada hadis, di mana ada banyak hadis tentang kelebihan malam nisfu Sya'ban, antaranya ialah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an, di mana beliau telah mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Saya bacakan bahasa Melayu aja lah ya, bahasa Arab tu panjang. Apabila malam nisfu Sya'ban, maka beribadatlah kamu pada malamnya dan puasalah pada harinya. Dua perkara yang Nabi suruh. Pada malam nisfu Sya'ban, beribadatlah kamu pada malamnya. Jadi saya bila melihat balik dalam kitab-kitab sejarah, antaranya sejarah-sejarah orang-orang Mekah, mereka ni pada malam nisfu Sya'ban, ini bukan zaman sekarang ni, pada zaman dulu lagi, mereka memenuhi Masjidil Haram. Apa buat? Tawaf, kemudian baca Quran, kemudian salat, kemudian zikir, berdoa sampai pagi. Ada setengahnya pada malam itu sepenuh malam mereka sembahyang. Ada yang sepenuh malam tu mereka menghabiskan khatam Quran. Subhanallah. Maknanya betul-betul mereka tu hidupkan malam nisfu Sya'ban. Kenapa tidak? Kita sekarang ni, kita bila kata malam Lailatul Qadar tu, kita nak cari malam Lailatul Qadar. Okey, malam berapa? 21, mungkin malam 23, mungkin 25, mungkin 27, 29. Kita tak tahu mana satu. Kita mencari, ialah kita beribadat pada sepanjang-panjang 10 malam terakhir itu. Bagus. Tetapi yang 6 malam nisfu Sya'ban ni dah confirm dah. Ini malam nisfu Sya'ban. Malam 15 hari bulan Sya'ban. Dah tentu-tentu kita tahu. Tak payah nak cari-cari lagi. Alhamdulillah. Ini satu kelebihan Allah Ta'ala beri pada kita umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ambil kesempatan. Kita banyak ibadat, banyak berdoa, banyak menangis pada Allah Ta'ala. Inilah disebab tu Nabi katakan, pada malam nisfu Sya'ban beribadatlah kamu. Dan saya sendiri, pengalaman saya sewaktu saya pergi belajar ke India ada tahun 70-an. Pada malam nisfu Sya'ban, masjid mereka tu penuh, terang menerang sampai subuh. Kenapa? Sebab orang penuh sembahyang, berzikir, berdoa, baca Quran. Subhanallah. Seolah-olah macam siang, malam tu jadi siang. Macam tu lah sekali. Jadi kalau sekiranya kita ni pada malam nisfu Sya'ban, kita ni orang mazhab Syafi'i ni nampak macam lemah sikit. Padahal itu malam besar tu. Kita cuma alhamdulillah ada juga baca Yasin, doa, lepas maghrib, lepas isyak dah habis dah acara kita. Dah macam balik macam biasa. Tapi tak sepatutnya macam tu. Patutnya pada malam tu khusus untuk ibadat. Lepas isyak, lepas kita makan malam, apa lagi? Baca Quran, mari semayang, mari kita zikir, mari kita berdoa pada Allah lagi. Masya Allah, Masya Allah. Ustaz, kita letih lah. Sebab tu pada siang hari Ahad nanti, pada tanggal 14 Sya'ban, siang hari Ahad tu, kita jangan banyak bekerja, jangan banyak kita buat urusan. Kita rehat sekejap. Ustaz, kenapa? Kita rehat untuk dapat kekuatan bila waktu malam untuk kita bangun. Sebab yang specialnya ialah pada waktu malam. Malam itulah malam nisfu Sya'ban. Kita ambil kekuatan. Jadi malam tu kita hidupkan. Habis kalau kita mengantuk, tidur sekejap.
Sekejap. 1 jam, 2 jam, 3 jam. Ya, kita tidur pukul 10, pukul 11, kita bangun pukul 3 pula. Pukul 2 kita bangun, pukul 3 kita bangun. Kenapa Ustaz? Ini malam-malam ibadat. Nampak tuan-tuan? Patut kita hidupkan malam ni malam ibadat. Itulah dia malam nisfu Sya'ban. Ya tuan-tuan dan puan rahimakumullah, jadi Rasulullah SAW berpesan, dan puasalah pada harinya. Esok hari kita puasa pula. Itulah dia. Besoknya hari Senin, iaitu hari nisfu Sya'ban, 15 hari bulan. Habis puasa tu niat apa? Aku puasa esok hari sunat nisfu Sya'ban. Ustaz boleh ke? Nabi suruh puasa. Dan begitu ada kita kena pula pada hari Senin. Niat puasa sunat Senin. Dan kena pula 15 hari bulan Sya'ban tu salah satu daripada hari-hari yang dinamakan Ayyamul Bait. Ayyamul Bait, hari-hari putih. Kenapa nama hari putih? Sebab pada malamnya, malam 13, 14, 15 ialah malam bulan mengambang, bulan purnama, bulan terang. Jadi sebab tu di siang harinya namanya hari putih. Sebab tu Nabi SAW berpesan sekurang-kurang kita kalau boleh puasa satu bulan 3 hari. Hari 13, 14, 15. Kenapa? Sebab satu hari kalau kita puasa, kita dapat pahala 10 hari puasa. Kalau 3 hari kita puasa, kita dapat 30 hari punya puasa. Jadi maknanya seperti kita puasa 1 bulan. Masya Allah. Kalau tiap-tiap bulan kita buat macam tu, seolah-olah sepanjang tahun kita berpuasa pahalanya. Masya Allah. Alhamdulillah. Ini kelebihan yang Allah Ta'ala beri kepada kita umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim beralih. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Kalau sekiranya kita nak puasa, kita boleh niat. Aku puasa besok sunat nisfu Sya'ban. Boleh? Kenapa tak boleh? Dan Nabi dah suruh. Keduanya kalau kita nak tambah lagi, dan puasa sunat Senin. Boleh. Dan puasa sunat Ayyamul Bait. Ayyam al-Bait. Puasa di hari-hari putih. 3 niat sekali satu puasa. Boleh sebab ni puasa sunat, bukan puasa wajib. Ya. Kalau kita yang ada qada, Ustaz, boleh tak kita niatkan puasa qada sekali? Boleh. Tapi niat puasa qada datang dulu. Aku besok puasa qada Ramadan. Itu yang wajib. Dan sunat nisfu Sya'ban. Dan sunat Isnin. Dan sunat Ayyamul Bait. Masya Allah. Boleh semua. Boleh. Yang tak boleh kalau yang wajib dengan wajib. 2 wajib tak boleh. Tapi kalau 1 wajib dengan yang sunat ni, dibolehkan selagi dia bukan 2 wajib bertembung. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita boleh puasa pada esok harinya. Kenapa? Kerana Nabi menyambung lagi, sesungguhnya Allah Ta'ala turun, iaitu malaikat-malaikat Allah turun pada waktu maghrib hingga ke subuh di langit dunia. Allah Ta'ala turunkan malaikat-malaikat rahmat, turun untuk memberikan rahmat pada semua penduduk dunia ini yang sedang berdoa, yang menangis, yang mensolat, ya, daripada waktu maghrib sampai ke subuh. Kalau hari-hari biasa, rahmat Allah tu dibuka, memang rahmat Allah buka seterusnya, tapi pengkabulan doa tu sepertiga malam terakhir, sepertiga 1/3 of the night, yang penghabisan. Tetapi kalau sekira malam nisfu Sya'ban daripada maghrib sudah mula. Sebab tu kita doa lepas maghrib. Kita baca Yasin lepas maghrib. Sampai ke subuh. Jadi mana sepanjang-panjang malam tu, malam saatnya dikabulkan Allah Ta'ala. Apanya Allah Ta'ala tanya pada hamba dia? Tidakkah ada yang nak meminta ampun agar aku ampunkan dia? Tidakkah ada yang nak meminta rezeki agar aku rezekikan dia? Tidakkah ada yang hendak yang terkena balak agar aku selamatkan dia? Sekarang kita kena balak ni. Musibah kita sekarang ni dengan COVID-19. Kita minta pada Allah, malam ni Sya'ban, kita minta pada Allah selamatkan kita daripada musibah COVID-19 ni. Dan tidakkah ada sampailah terbit fajar, Masya Allah. Maknanya sepanjang malam itu ditanya kepada kita, siapa nak. Apa lagi nak? Masya Allah. Dan begitu pula daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata Rasulullah SAW satu malam berdiri salat tahajud. Dan baginda melamakan sujudnya sehingga aku sangka Nabi SAW sudah wafat. Lama betul Nabi sujud, tak angkat-angkat kepala. Wah, lama. Kenapa? Nabi berdoa lah tu.
Maka aku pun gerakkan ibu jari kaki Nabi. Ibu jari kaki Nabi tu, Siti Aisyah gerak-gerakkan. Takut apa? Takut dah meninggal. Tiba-tiba terdengarlah dalam sujud Nabi itu, Nabi berdoa, Ya Allah, aku berlindung dengan keampunanmu dari azabmu. Aku berlindung dengan redamu dari kemurkaanmu. Aku berlindung dengan rahmatmu daripadamu, Ya Allah. Jadi doa Nabi itu antaranya. Setelah selesai salat, Nabi SAW pun bertanya, Wahai Aisyah, tahukah engkau malam apa ini? Maka Aisyah menjawab, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Ini satu adab. Nabi tanya itu sebagai nak beritahu kepada kita. Jadi lebih baik kita jawab, Allah dan Rasul lebih tahu. Maka Nabi SAW menjawab, Hadhil laylatun nisfi min Sya'ban. Malam ini malam nisfu Sya'ban. Inna Allah yattali'u ala ibadi fi laylatin nisfi min Sya'ban. Allah melihat kepada hamba-hambanya pada malam nisfu Sya'ban. Fayaghfiru lil mustaghfirin wa yarhamul mustarhimin. Allah mengampunkan yang minta ampun, Allah merahmatkan yang minta rahmat. Wa akhiru ahlal haqdi kama hum. Dan Allah Ta'ala membiarkan orang-orang yang hasad dengki itu seperti mana mereka. Hadis diriwayatkan oleh Imam Baihaqi. Maksudnya orang hasad dengki ni tak dilayan oleh Allah. Biar engkau punya hasad dengki, engkau punya hasad dengki lah. Mana tak dapat pengampunan Allah, tak dapat rahmat Allah Ta'ala. Jadi itulah tuan-tuan. Pada malam nisfu Sya'ban tu, Allah Ta'ala perhatikan hamba-hamba dia. Siapa minta ampun, Allah ampunkan kita. Ni pun banyak dosa tuan-tuan ya. Jadi kita minta ampunlah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan demikianlah dalam hadis yang lain pula, Nabi SAW bertanya pada Siti Aisyah, Hal tadrina ma fi hadhil laylah? Tahukah engkau wahai Aisyah apakah malam ini? Ini dari riwayat lain pula. Maka Siti Aisyah mengatakan Allah dan Rasul lebih tahu. Maka jawab Nabi SAW, malam ini dituliskan bagi setiap bakal dilahirkan dari anak Adam. Jadi malam ini ditulis siapa yang akan lahir ke dunia. Jadi kita yang mana dah lama kahwin tak dapat anak, doalah minta pada Allah, Ya Allah, kurniakan kami zuriat yang soleh-solehah. Siapa tahu pada malam nisfu Sya'ban Allah kabulkan dan dapat dulu zuriat. Dan kalau yang dah ada 1, 2 anak, nak tambah lagi, Ya Allah, Ya Tuhanku, kurniakanlah aku tambah zuriat yang baik-baik, yang soleh-solehah. Minta yang soleh-solehah lah. Jangan zuriat saja tapi memeningkan kepala pun, geram betul budak-budak ni. Itulah dia. Tapi minta yang baik, yang sedengar cakap, yang ikut perintah. Alhamdulillah, senang mak bapak dia. Itu dia. Dan pada tahun ini juga, dan pada malam itu dituliskan setiap orang yang akan mati dari anak Adam. Sebab tu kita dalam doa baca Yasin tu minta panjang umur, sihat walafiat, amal ibadat. Sebab ditulis malam ini siapa dia ni akan mati pada bulan ini dia akan tulis. Jadi kalau sekiranya kita minta, mudah-mudahan dengan kita minta Allah baik panjang umur, dalam sihat walafiat, dalam amal dan ibadat, dikabulkan Allah, alhamdulillah. Allah Ta'ala kabulkan, syukur pada Allah. Dan demikianlah pada malam ini juga dituliskan rezeki yang akan diturunkan kepada manusia. Jadi sekalian amalan kita diangkat pada malam nisfu Sya'ban dan juga diturunkan rezeki kepada kita. Masya Allah. Jadi kita ni sekarang ni menghadapi kesusahan, kesulitan. Masalah COVID ni sekarang ni banyak orang kena buang kerja, kena potong gaji, tak ada pendapatan. Jadi kita berdoa pada Allah kerana malam nisfu Sya'ban ni Allah tuliskan rezeki kita. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, syukur Ya Allah dapat kita nikmat dengan malam nisfu Sya'ban ni ya. Dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Inna Allah tabaraka wa ta'ala yanzilu lailatan nisfi min Sya'ban ila sama'id dunya. Fayaghfiru li akthar min adadi sya'ri ghanami kalbin. Akhraja al-Imam Ahmad wa Tirmizi wa Ibnu Majah. Artinya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Ta'ala, makna rahmat Allah turun pada malam nisfu Sya'ban ke langit dunia. Maka diampunkan sebanyak rambut kambing-kambing kabilah kalb. Kabilah kalb. Kabilah tu itu bangsa.
Kalb tu mana satu nama daripada nama kabilah. Jadi pada malam nisfu Syaban, Allah ampunkan berapa banyak? Sebanyak mana rambut yang ada di belakang kambing-kambing kabilah Kalb. Kenapa kabilah Kalb? Dalam bangsa-bangsa Arab, kabilah inilah kabilah yang paling banyak memiliki haiwan ternakan kambing. Katakanlah 2-3 ribu. Oi, banyaknya. 2-3 ribu tak banyak juga. Kalaulah sekira setiap satu kambing itu, berapa bulu rambut dia? Oh, Ustaz, mana nak terkira? Mungkin 100 ribu pun mungkin ada. Kalau itu satu ekor kambing. Kalau 2 ekor, kalau 1 ribu, berjuta. Dan pada malam nisfu Syaban, sebanyak itulah pula Allah ampunkan hamba dia. Allah. Ya Allah, ampunkanlah kami semua pada malam nisfu Syaban, ya Allah. Maafkanlah kami, ya Allah. Terimalah doa kami, ya Rahman, dengan berkat Nabi kami Rasulullah SAW. Amin, ya Rabbal Alamin. Ya tuan-tuan, hadis dikeluarkan daripada Ibnu Majah dan hadis daripada Abi Musa radhiyallahu anhu mengatakan bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, ini hadis lain lagi. Sesungguhnya Allah melihat dengan rahmatnya pada malam nisfu Syaban, diampunkan sekalian makhluknya, melainkan, ni kita ingat, melainkan yang tak dapat pengampunan Allah ialah orang musyrik. Orang syirik pada Allah memang tak dapat, dah ada kafir. Dan yang berdendaman, yang dendam, yang dia musuh dengan kawannya, jaga dia, geram dengan dia, nanti dia dendam kan. Orang yang macam ni tak dapat pengampunan Allah. Dan riwayat Abu Umamah pula ditambah lagi, atau yang memutuskan silaturahim. Dia bergaduh adik-beradik, kau bukan abang aku, kau bukan adik aku. Putus silaturahim. Jangan. Pada malam nisfu Syaban, malam yang Allah ampunkan sebanyak-banyak manusia, tapi orang yang putus silaturahim tak dapat pengampunan Allah. Ustaz, kita dah minta ampun dengan abang kita masih keras. Itu dia. Kalau kita dah minta ampun, kita dah lepas daripada sifat berdendaman dan sifat putus silaturahim, tapi kita tak ada simpan, itu abang yang nak putuskan tu dia lah terkena. Atau yang derhaka pada ibu bapaknya. Jaga, awas anak-anak yang derhaka mak bapak. Tak akan dapat pengampunan Allah walaupun malam nisfu Syaban. Atau yang berterusan dengan zina, na'udzubillah min zalik. Orang yang membuat maksiat zina. Ya, dia sedap dengan zina dia, na'udzubillah. Maka dia tak akan dapat pengampunan Allah pada malam nisfu Syaban. Jadi siapa yang tak dapat pengampunan Allah malam nisfu Syaban? Orang yang ada sifat dendam. Orang yang ada syirik pada Allah, na'udzubillah. Dan orang yang kita katakan yang putus silaturahim. Putus silaturahim. Yang empatnya, orang derhaka pada mak bapak. Dan yang kelima, orang yang berterusan dengan zina. Ada juga riwayat mengatakan orang yang mabuk, berterusan dengan mabuk, yang mengambil dadah. Malam nisfu Syaban pun dia bantai juga dadah dia juga. Maka orang pun tak dapat pengampunan Allah pada malam nisfu Syaban, dan juga pada malam Lailatul Qadar pun tak dapat pengampunan Allah. Nauzubillah min zalik. Jagalah tuan-tuan, ya. Dan demikianlah tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kalau kita dah memahami daripada ayat Quran, hadis, ya, bahawa malam nisfu Syaban memang ada kelebihannya. Habis ustaz ni kalau kita kumpul ramai-ramai baca Yasin ini kan bid'ah. Nabi tak buat, sahabat tak buat. Kenapa pula kita buat ni benda bid'ah? Kita tanya balik. Kita buat duduk berkumpul beramai-ramai dalam masjid ke, kita duduk rumah baca Quran, baca Yasin, itu diperintah Allah dan Rasul atau tidak? Dalam hadis Nabi SAW telah bersabda, Majtama qawmun fi baitin min buyutillah yatluna kitabullah wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalas alaihimus sakinah wa ghasyashumur rahmah wa haffazhumul malaikah wa dzakarahumullah fi man indah. Artinya apa? Tidak berkumpul satu kaum dalam satu rumah daripada rumah-rumah Allah. Macam kita kat dalam masjid kan. Habis ustaz kita sekarang nak masuk masjid, booking pun dah penuh, tak boleh. Okey, tak apalah, kita buat kat rumah, tak apa. Tapi apa yang mereka buat? Yatluna kitabullah, membaca kitabullah. Kita baca Yasin. Itu Al-Quran.
Wa yatadarasuna fima bainahum, dan mereka belajar apa yang di antara kitab itu atau Al-Quran, seperti kita dengar syarahan, ceramah sebagainya. Maka apa yang berlaku? Illa nazzalas alaihimus sakinah, melainkan turun atas mereka itu sakinah. Apa tu sakinah? Ketenteraman. Wa ghasyat sumur rahmat, diselubungi dengan rahmat Allah. Turun ketenteraman, kemudian diselubungi dengan rahmat. Wa haffazhumul malaikah, maka mereka dikumpuli, dikelilingi oleh malaikat. Masya Allah. Cuma kita saja tak nampak turunnya ketenteraman, kita diselubungi dengan rahmat Allah, dan kita dikelilingi oleh para malaikat. Wa zakarahumullah fi man 'inda, dan Allah menyebut nama mereka di sisi dia. Di sisi Allah siapa ada? Malaikat. Jadi Allah sebut ni Ali, ni Fatimah, ni Qasim, ni Zainab. Wah. Macam mana perasaan kita kalau sekiranya nama kita disebut-sebut oleh presiden? Oh, ni si Muhammad ni dia banyak bagus dia, banyak buat kerja baik dia. Oh, ini si Ali ni banyak buat. Oh, Masya Allah. Ini pula Allah, Raja sekalian alam, Presiden seluruh dunia, yang memuji-muji kita dengan kerana kita duduk dalam majlis yang membaca Quran dan berdoa dan berzikir. Masya Allah. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah ya. Jadi hadis ini hadis Imam Muslim, hadis yang baik ya. Dan jadi bila kita berkumpul baca Yasin ke, dan dengarkan syarahan ke, atau baca tahlil ke, tak ada salahnya. Tak ada bid'ahnya, bahkan sunnah. Bahkan dapat pahala pula. Dan demikianlah kita baca Quran. Baca Quran ni memang Nabi suruh. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Quran kerana dia akan datang yaumul qiyamah menjadi pensyafaat kepada orang-orangnya. Mana orang-orangnya? Si pembacanya lah. Kita besok dia pada mahsyar, tak ada siapa nak bela kita. Mak bapak kita pun tak bela kita. Tapi akan bela kita ialah Al-Quran. Ya Allah, kalau benar aku ini kitab Engkau, ya Allah, maka Kau selamatkan hamba-Mu ini, masukkan dalam syurga. Alhamdulillah. Jadi kalau Quran mensyafaatkan kita, itu pasti diterima oleh Allah Ta'ala. Jadi disuruh baca Quran. Sebab tu kita dengarkan tadi, malam nisfu Sya'ban tu, ada setengah-setengah ulama khatam Quran sekali pada malam nisfu Sya'ban. Ustaz, banyaknya. Yalah, kita tak dapat khatam, tak apalah. Tapi kita bacalah sebanyak mana yang mungkin. Lawanlah sikit nak tidur, mengantuk. Sebab tu siang hari tidur sikit dahulu. Jadi kita dah ambil lebih kekuatan untuk malam hari untuk kita beribadat. Dan demikianlah, membaca Quran ni pahala memang besar lah. Nabi sini telah mengatakan, man qara harfan min kitabillah falahu hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha wala aqulu alif lam mim harf walakin alifun harf wal lamun harf wa mimun harf. Siapa yang baca satu huruf pada kitabullah, falahu hasanah, bagi dia dapat satu pahala. Satu pahala tu digandakan 10 kali pula. Dan aku tidak mengatakan alif, lam, mim, satu huruf, tidak. Tapi alif tu satu huruf, lam tu satu huruf, mim tu satu huruf. Jadi dah berapa pahala tu? 30 pahala, Masya Allah. Jadi kita memang disuruh baca Quran. Kerana ini akan menjadikan pensyafaat untuk kita. Tapi kenapa Ustaz orang kena baca Yasin? Ini satu soalan juga. Quran tu 30 juz, tapi kenapa kita pilih baca Yasin? Setiap surah ada demi kelebihan. Lebih-lebih lagi surah Yasin. Nabi SAW telah mengatakan, likulli syai'in qalban wa qalbul Quran Yasin. Bagi setiap sesuatu ada jantung hatinya. Dan jantung hati Quran ialah Yasin. Kita ni tuan-tuan dan puan-puan, kita tak ada kaki, tak ada tangan, boleh hidup. Mata tak ada, telinga tak ada, boleh hidup. Lidah tak ada pun boleh hidup. Tapi kalau tak ada jantung, boleh hidup? Tak ada dah, mati dah kita. Jadi ibaratnya Quran ni, sepenuh Quran tu seperti satu jasad. Yasin tu seperti jantung hatinya. Masya Allah. Mana yang paling utama sekali dalam Quran? Surah Yasin. Wa man qara Yasin kataballahu bi qiraatiha qiraatul Quran asyara marrat. Dalam hadis Nabi mengatakan, siapa baca Yasin sekali, daripada awal sampai akhir lah, bukan Yasin saja, tidak, maka dituliskan bagi dia pahala seperti 10 kali khatam Quran. Masya Allah. Kita nak khatam sekali pun susah. Ini dapat 10 kali khatam Quran. Kelebihan kita baca Yasin. Itu tuan-tuan. Lepas tu ulama-ulama kita dah pilih
Malam yang terbaik, malam nisfu Sya'ban. Macam malam Jumaat pun malam terbaik. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala telah mengatakan, telah sampai kepadaku berita yang 5 malam doa tak ditolak. 5 malam tu mana dia apa? Iaitu malam 1 Rejab. Itu dah lepas. Malam nisfu Sya'ban. Dan malam Idul Fitri. Dalam malam Idul Adha. Dan malam iaitu malam Jumaat. Ni 5 malam ni tak ditolak. Masya Allah. Ya begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah ya. Jadi Nabi pun mengatakan Yasin 5 quri'alah. Yasin itu untuk tujuan apa kita baca. Jadi kalau sebelum kita baca surah Yasin kita niat semoga Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat. Dan niat apa-apa lagi kita punya hajat. Yasin kedua, Ustaz kenapa ulang sampai 3 kali Yasin tu? Sekali tak cukup. Sekali pun boleh. Tapi Nabi ni, dia kalau benda yang baik, Nabi suka ulang 3 kali. Macam kita ambil wuduk, cuci muka 3 kali. Cuci tangan 3 kali. Sekali boleh tak? Sekali boleh. Tapi kalau 3 kali itu sunat. Dapat pahala lebih. Kenapa? Tidak kalau kita khatam sekali baca Yasin, dapat 10 kali khatam Quran. Kalau kita baca 3 kali Yasin dapat 30 kali khatam Quran. Siapa tak nak? Allah. Kita dah, maaf kata, malas baca Quran. Nak baca Yasin pun malas. Allah. Itulah dia tuan-tuan. Jadi pada malam nisfu Sya'ban ni, pada setengah sahabat dan juga pada setengah tabi'in, mereka daripada golongan Ahli Syam, seperti Khalid bin Ma'dan, Makhul, Luqman al-Amir, mereka ni sangat mengagungkan malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban mereka diri sembahyang, beribadat, baca Yasin, baca Quran, berdoa, menangis pada Allah. Masya Allah. Itu mana sudah ada diamalkan oleh para sahabat dan juga oleh para tabi'in. Tabi'in orang yang bertemu dengan sahabat. Siapa kita? Kita tak temu dengan sahabat. Mereka jumpa dengan sahabat dan mereka amalkan. Mana mereka tahu malam itu adalah malam kelebihan. Sebab tu mereka amal. Habis bagaimana Ustaz tentang empat imam kita, imam mazhab kita tentang malam nisfu Sya'ban ni? Dalam pendapat Imam Syafi'i mengenai sambutan malam nisfu Sya'ban, Imam Syafi'i sendiri telah mengatakan, sebagaimana disebut dalam kitab juz yang pertama, telah sampai kepada kami bahawa doa sangat mustajab pada 5 malam. Malam Jumaat, malamnya 2 hari raya, malam Idul Fitri, Idul Adha, dan malamnya 1 Rejab, dan juga malam nisfu Sya'ban. Jadi dah sampai dah berita pada Imam Syafi'i. Maknanya berita tu maksudnya ialah amalan-amalan dan juga perkataan para alim-alim ulama sebelum Imam Syafi'i. Ulama-ulama sebelum mazhab Imam Syafi'i itu banyak ulama-ulama besar di kalangan para sahabat, tabi'in, tabi'in dan sebagainya. Dalam mazhab Imam Hanafi pula, mereka mengatakan pendapat mazhab Hanafi, sunat hidupkan malam nisfu Sya'ban. Sunat. Itu yang saya katakan tadi. Saya pergi ke negeri India tu, waktu belajar di sana tu, malam nisfu Sya'ban penuh masjid. Masya Allah. Macam malam orang kata malam keramaian lah. Ya, sebagaimana ini pun disebutkan dalam kitab-kitab mazhab Hanafi ya. Dalam kitab-kitabnya masyhur ya. Seperti kitab iaitu Bahrul Ra'iq ya. Dan yang mana beliau mengatakan, jadi di antara malam-malam yang disunatkan agar dihidupkan ibadat ialah 10 malam terakhir Ramadan dan malam 10 hari pertama bulan Zulhijjah dan juga malam nisfu Sya'ban. Masya Allah. 10 malam terakhir Ramadan kita dah tahulah, mungkin ada malam tu Qadar. Dan 10 malam awal Zulhijjah. Awal Zulhijjah 10 hari pertama ni juga adalah hari yang sangat mulia di sisi Allah. Dan malam nisfu Sya'ban. Mazhab Imam Malik, Imam Maliki mengatakan sunat hidupkan malam nisfu Sya'ban. Sebab tu orang-orang mazhab Maliki semua kuat ibadat tuan-tuan. Kita saja yang lemah ni. Mungkin tak ada satu yang nak motivate, nak semangatkan kita. Jadi kita dah dengar ni, kita buatlah. Kita hari Ahad memang kita tak kerja, kita cuti. Rehat lebih sikit. Malam tu kita betul-betul kita beramal. Besok bekerja Ustaz. Hari Senin kerja, kita ambil off lah 1 hari. Umpamanya kalau kita rasa takut penat ke apa, kita ambil off 1 hari pada hari Senin. Kerana ini setahun sekali saya datang, bukan tiap-tiap hari, bukan tiap-tiap bulan, bukan tiap-tiap minggu.
Allahu Akbar. Begitulah juga ya di dalam kata-kata alim-alim ulama dalam mazhab Imam Maliki telah berkata Imam Ibn al-Hajj Muhammad bin Muhammad al-Abd daripada kitabnya Al-Madkhal mengenai malam nisfu Sya'ban, katanya tidak syak lagi ianya malam yang penuh berkat lagi yang sangat besar di sisi Allah. Allah berfirman iaitu surah Ad-Dukhan di mana Allah Ta'ala dalam itu telah diputuskan sekalian perkara. Mana pada malam nisfu Sya'ban diputuskan sekalian perkara. Para ulama telah khilaf apakah yang malam nisfu Sya'ban ataupun malam Lailatul Qadar. Ada khilaf, tapi pokoknya itu ada pendapat. Keseluruhannya malam nisfu Sya'ban itu walaupun bukan malam Lailatul Qadar, tapi baginya fadilat yang besar dan kebaikan yang banyak. Ini siapa yang kata ni? Ini ulama dalam mazhab Maliki. Dan adalah ulama salaf, ulama yang dahulu lah, mengagungkannya sebelum ketibaan malam nisfu Sya'ban. Sebelum malam nisfu Sya'ban lah mereka buat beramal, beribadat, berdoa, minta sampaikan pada malam nisfu Sya'ban. Masya Allah. Dan mereka dengan penuh merasakan kehebatan untuk bertemu dengannya. Dan qiyam dengan menghormatinya sebagai yang telah diketahui. Mana mereka siap untuk nak bertemu dengan malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban mereka pun siap untuk ibadat, untuk bangun malam, untuk qiyamul lail. Masya Allah, sebagai tanda penghormatan kepada malam nisfu Sya'ban. Dan diketahui dari penghormatan mereka kepada kepada syiar-syiar Allah. Ini syiar Allah ni. Syiar tu apa? Tanda kebesaran Allah. Malam nisfu Sya'ban, malam Lailatul Qadar, Idul Fitri, Idul Adha. Inilah dia mengagungkan, iaitu mengagungkan pada malam nisfu Sya'ban merupakan mengagungkan syiar Allah. Allah berfirman, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Siapa yang mengagungkan syiar Allah, itu tanda ke hati yang takwa. Masya Allah. Mazhab Imam Hambali, mazhab Hambali kita dah sebut Syafi'i, Hanafi dan Maliki. Mazhab Hambali pun begitu juga. Ulama besar dalam mazhab Imam Hambali iaitu Imam Ibn Rajab yang di mana telah berkata dengan fadilatnya malam nisfu Sya'ban dan sunat atau harus beribadat dalamnya. Jadi makna mereka semua fatwakan sunat bangun malam, ibadat, baca Quran, hidupkan malam nisfu Sya'ban, sunat. Jadi orang nak kata bid'ah ni tak tahu macam mana lah mereka ni. Yang lebih pelik lagi, mereka ni orang-orang yang mengata hukumkan orang bid'ah ni, kalau kita senang cakap golongan Wahabi lah. Wahabi, Salafi ni semuanya. Mereka pegang teguh pada ulama yang mereka agung-agungkan, itu Imam Ibn Taymiyah. Imam Ibn Taymiyah ni memang mereka pegang betul apa yang dia keluarkan fatwa. Ya, walaupun Imam Ibn Taymiyah ni ada menyalahi ijma' ulama, 60 perkara ijma' ulama dia menyalahi. Tapi mereka ni kadang pegang juga Imam Ibn Taymiyah. Tetapi peliknya Imam Ibn Taymiyah ni dalam kitab Fatawa juz yang ke-23 muka surat 132 telah berkata, apa kata Imam Ibn Taymiyah? Ada pemalam nisfu Sya'ban telah diriwayatkan akan kelebihan oleh beberapa hadis dan riwayat yang telah dinukil dari segolongan dari salaf, bahawa mereka bersalat pada malam nisfu Sya'ban. Maka salat seseorang pada malam itu telah berlaku dari kalangan salaf dan ada baginya hujjah. Maka janganlah diingkari sepertinya demikian itu. Ibn Taymiyah pesan jangan ingkari. Jangan kamu menyalah-nyalahkan orang nak beribadat pada malam nisfu Sya'ban. Sudah datang banyak riwayat. Walaupun orang kata, iya ustaz daif ni daif. Tapi bila sudah banyak, menunjukkan ada dia punya substance. Ada bendanya, ada kewujudannya, ada kelebihannya. Walaupun daif, tapi pertama, hadis daif boleh diamalkan dalam fadilatul amal. Keduanya, bila hadis daif itu dah banyak, dia jadi hasan li ghairi. Apa tu? Itu dalam hukum bab hadis lah. Maknanya boleh jadi kuat kerana banyak yang meriwayatkan, bukan satu, bukan dua. Jadi dengan itu ulama-ulama setuju malam nisfu Sya'ban kita hidup dengan amal. Ya tuan-tuan dan puan-puan, wallahu alam, sampai sini saja untuk kita pada malam ini. Mudah-mudahan kita siap sedia pada malam nisfu Sya'ban hari Ahad, malam Senin ni. Kalau boleh kita baca ramai-ramai Yasin, 3 kali Yasin. Setiap lepas baca Yasin
Ada doa dia. Kalau doa tu panjang, kita nak baca ramai-ramai, takut masa lambat. Satu imam baca, yang lain amin amin. Tapi bagus kita ulang 3 kali. Seperti yang kita dah buat sekarang ni, kita hidupkan. Yelah, sekali boleh, tapi 3 kali tu lebih afdal. Dan setiap kali tu ada doa-doa dia punya hajat-hajat. Tambahkan lagi hajat-hajat kita. Antara yang hajat kita minta, semoga Allah Ta'ala selamatkan kita daripada penyakit COVID-19 ni. Antara hajat kita minta, supaya Allah Ta'ala kembalikan solat Jumaat kita pada waktunya yang asal. Waktu asal sembahyang Jumaat ialah Zuhur, bukan sebelum Zuhur. Dalam mazhab Syafi'i, tak sah sembahyang Jumaat sebelum masa waktu Zuhur. Kita minta pada Allah, lembutkan hati orang-orang yang bertanggungjawab dalam urusan ini, supaya dikembalikanlah solat Jumaat pada waktu asalnya. 1400 tahun kita solat Jumaat pada waktu Zuhur. Itulah pegangan kita, ulama-ulama kita, mazhab Syafi'i, Maliki dan Hanafi. Dan kita Singapura mazhab Syafi'i. Dan paling banyak pun ada tambah lagi, ya Hanafi. Maliki pun tak adalah, mungkin 1-2 orang ada. Hambali jauh sekali. Buat apa kita nak pegang pendapat yang orang tak ada pegang kat sini, kemudian kita nak besar-besarkan, padahal tak ada pendaruratnya. Kita sembahyang Jumaat pada waktu Zuhur, itu memang sudah terbiasa kita. Allahu alam, kita minta Allah doakan supaya lembutkan, dan Allah lembutkan pemimpin-pemimpin kita supaya membenarkan kaum wanita muslimat kita yang nak bertudung dalam masa bekerja mereka, dalam beruniform. Jadi kita minta pada Allah, minta Allah Ta'ala kabulkan semua hajat-hajat kita, insya-Allah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa malam ini pengajian kita ni disampaikan daripada Masjid An-Nur Marsiling. Tuan-tuan dan puan-puan, bermurah hatilah kita berinfak untuk Masjid An-Nur dengan kita kata sekian nombor akaun yang ada di depan kita, insya-Allah. Dan dengan itu saya minta maaf banyak dalam penyampaian saya, mungkin tersilap kata, terkasar bahasa atau tersinggung perasaan. Yang benar itu daripada Allah, yang salah silapnya kelemahan dan kekurangan itu daripada diri saya sendiri. Maka sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.